Syarikat perusahaan kecil dan sederhana PKS tempatan perlu bersedia untuk menerima limpahan ekonomi apabila lebih banyak pelaburan luar dibawa masuk dalam masa terdekat. Menteri Kanan Perdagangan Antarabangsa dan Industri Datuk Seri Muhammad Azmin Ali berkata, melalui misi perdagangan dan pelaburan yang sedang dilaksanakan, Malaysia telah diakui sebagai negara dagang penting di ASEAN termasuk dunia dan Malaysia mempunyai peranan penting dalam rantaian bekalan global. Perkara itu diterjemahkan sendiri Setiausaha Perdagangan Amerika Syarikat Gina Raimondo serta tokoh perdagangan dalam pertemuan bersama delegasi Malaysia di Washington baru-baru ini. Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri MITI melalui Lembaga Pembangunan Pelaburan MIDA dan Perbadanan Pembangunan Perdagangan Luar MATRED begitu agresif bertemu dengan Majlis Perniagaan Amerika Syarikat ASEAN selain memastikan apa jua isu berkaitan perdagangan Malaysia-Amerika Syarikat ditangani yang membabitkan amanah buruh, rangka alam sekitar, sosial dan tadbir urus ESG serta piawaian antarabangsa. Semuanya bagi memberi kebaikan dan kelebihan kepada syarikat tempatan untuk bersaing di pasaran global. Kami juga telah menyertai sidang meja bulat dengan pemain-pemain industri Amerika Syarikat khususnya dalam sektor semiconductor dan mereka telah menzahirkan rasa puas hati di atas layanan dan juga dasar-dasar keterbukaan Malaysia khususnya dalam menangani pandemik COVID-19. Malaysia mempunyai peranan yang penting dalam rantaian bekalan global. Semasa bertemu dengan pegawai kanan syarikat utama Amerika, juga beberapa keputusan telah dicapai dan disaksikan sendiri Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. Antaranya penyerahan surat kelulusan daripada Lembaga Pembangunan Pelaburan Malaysia MIDA kepada Advanced Micro Devices Inc. untuk pengembangan syarikat itu di Malaysia bernilai hampir RM2 bilion serta penyerahan surat niat oleh My Digital Corporation Malaysia kepada 4 syarikat Amerika. Komitmen yang ditunjukkan syarikat-syarikat utama di Amerika Syarikat amat memberangsangkan dan akan menyaksikan pelaburan baru dibawa masuk dan sekaligus mewujudkan peluang pekerjaan berkemahiran tinggi di tanah air. Tapi juga syarikat-syarikat ini bersedia untuk mewujudkan ekosistem dan juga membina rantaian bekalan di kalangan PKS di Malaysia. Dan ini akan membuka peluang baru kepada syarikat-syarikat tempatan khususnya di kalangan PKS untuk terlibat dalam rantaian bekalan dan juga pemindahan teknologi tinggi dari syarikat-syarikat yang besar daripada Amerika Syarikat. Maka saya melihat ini peluang-peluang yang akan dapat diwujudkan bukan saja mewujudkan pekerjaan yang berkualiti dan berkemahiran tetapi juga membuka peluang-peluang di kalangan syarikat-syarikat tempatan untuk menerima teknologi-teknologi baru. We'll be right back.